Tapi ni macam mana? Kalau kau tengok kan ada macam yang koridor yang yang macam sengit ke tengah tu. Kau boleh naik atas tu tau. Kau boleh naik atas tu tau. Aku ada sekali tu ada suku pukimak tu camping kat atas tu. Ah, kat atas tu. Ui, first kill, nice. Dia tak mati pun, okay betul. Aduh, sial pantat. Wih, dia pakai devotion tu, oh, fucker. Kan? Tak, tapi tak, the way they move lah. Pantat betul tak mati Pokemon ni Drake Hong. Eh babi. Annoying dua biji. Belakang, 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 belakang. Ah, lebih kurang. Rocket launcher tu macam rocket launcher tapi dia macam fuck sikit. PG tu. Eh, korang dah ready Titan bagi tu? Aku dah ready lah. Belakang, belakang, belakang. Pantat betul. Adam, when you ready, let me know Adam. Ya, yeah, tengok sudah pun. Ui, babi. Aku ingat orang macam lah. Aku dah kena. Fuck. Selalu tak sempat undur. Hello, Menegs.
Mama tinggal aku dengan Adam eh. Eh tak tak aku dengan Nas. Loh, dia nak panggil semua ni, dia semua Titan tu pantik. Ya, aku panggil, aku panggil. Fuck, guys, fuck, Spider Titan. Buduk, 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 buduk. Wih, cepat, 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 cepat. Cuba. Wuih, Titan beat Violet. Titan team back, Titan team back, Titan team back. Back. Tiga ekor mati dengan aku sial. Kena lagi dengan aku. Tiba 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 yes. Ai dah bunuh semua, dah bunuh tiga tu. What? Kena self kot. Ada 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 ada. Bla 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 pantat. Fakun pantatun. Oh, nice join. Nice join, aku nampak join. Nice. Wih. Wih, tiba. Tiba, tiba. Shit. Jamil mana-mana tiba, celaka. Kena Gravity Star, nice. Tiba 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 tiba. Aduh babi, like a babi. So babi. Oi, dia tiba aku share Puki, dia tiba aku share.
Aduh. Woi, kena save dulu game ni. Aku tak apa dua titan je. Oh, babi. Woi. Aku nampak je. Kau tengah keluar aku mati. Fuck. Weh, steady gila Jamil. Ciao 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 ciao. Tunggu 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 Jamil, tunggu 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 tunggu. Tunggu bullet. Tunggu. Tunggu. Oh. Weh, style gila tu Adam. Weh Adam, style gila tu. You may finish your style babi. Like a chips, like a chips. Like a chips.